Okey, assalamualaikum guys. Aku nak buat satu ulasan di antara pasukan Pahang menentang Melaka United, yang mana pada perlawanan ni Pahang menang 1-0. Okey, dalam perlawanan ni hujan dia turun tau. Sat lebat, sat renyai, sat lebat, sat renyai, yang menjadikan permukaan padang tu lincin ataupun basah dan sebagainya. Jadi pasukan mana yang mampu mengambil advantage daripada kedudukan padang ataupun keadaan padang mampu untuk menjadi pasukan yang menang. Jadi dalam faktor ini Pahang berjaya mengambil inisiatif ataupun advantage daripada keadaan permukaan padang tu untuk memenangi atau untuk mengawal game pada perlawanan tersebut. Aku tak kata Melaka tak mengawal ataupun tak memberi tentangan yang hebat kepada Pahang, tetapi Pahang lebih bijak dalam mengawal bola dalam keadaan padang yang basah. Yang mana kalau kita tengok semalam, Pahang bermain dengan true pass, yang mana dia menggunakan speed untuk player dia, yang mana kita tahu depa ada player seperti Faisal Halim dan Sumareh yang boleh main dengan speed walaupun dalam keadaan hujan. Bila mana ability seorang player boleh main dengan speed, depa pula ada Azam Aziz yang boleh creative mind ataupun lewat creative passing dan sebagainya untuk melakukan true pass yang sangat-sangat hebat kepada Faisal Halim dan Sumareh untuk memberikan masalah kepada defend Melaka United. Jadi secara kesimpulannya, dalam pasukan Pahang dan Melaka ni, depa sebenarnya 50 position ball untuk Pahang, 50 position ball untuk Melaka. Tetapi sayangnya untuk Melaka United, sebab apa? Sebab depa gagal memanfaatkan peluang-peluang yang ada. Tengok 5 minit pertama, depa dah boleh menjaringkan gol tau daripada set piece dan sebagainya, daripada build up gameplay yang sangat cantik, short passing. Tambah-tambah Sonny Abdel tu mempunyai kekuatan fizikal dan kekuatan speed. Tetapi sayang, peluang yang ada ni depa tak gunakan, depa tak manfaatkan. Yang mana ada satu peluang tu dalam 5 minit pertama kena palang, rembat kena defend, lalu tengah line dan sebagainya. Ini menjadikan pasukan Melaka gagal untuk manfaatkan peluang yang ada. Dalam erti kata lain, penyudah ataupun finishing yang dimiliki oleh pasukan dimiliki oleh barisan serangan Melaka adalah tumpulah untuk menjaringkan gol. Jadi aku rasa kalau Melaka depa boleh improve daripada segi fizik, daripada segi finisher untuk berlawan dalam saingan Liga Super untuk masa akan datang, depa akan menjadi pasukan yang sangat-sangat hebat lah. Sebab player import depa sangatlah player yang berkualiti, daripada Romel Morales, Uchi Akbar dan Sonny Verde yang mempunyai physical dan speed dan control ball yang sangat-sangat hebat. Kalau depa boleh manfaatkan tiga kualiti yang ada pada player import depa ni, depa akan jadi pasukan yang digeruni. Tetapi sayang, mungkin dengan keadaan padang yang basah tu, depa tak boleh nak manfaatkan peluang tu semalam. Untuk barisan defend, aku rasa tak ada masalah untuk Melaka United untuk teruskan perjuangan, sebab depa dibarisi oleh pasukan barisan pertahanan yang sangat-sangat hebat kau, seperti Anas, Amirul Afiq dan sebagainya, Faris Shah lagi kan. Untuk barisan tengah, depa ada import Karen Sven dan sebagainya, Ramai Morales, Kalau Striker, Uchi Abah dan Sonny Abdel. Apalah lagi depa nak Melaka United kan, lawan dengan Pahang pun depa tak boleh menang semalam, mungkin faktor permukaan padang jelah. Untuk pasukan Pahang, aku suka sebab Dolah Saleh sudah mula menggunakan Fazli Mazlan, walaupun pada perlawanan semalam Fazli Mazlan injured kan. Jadi aku suka gandingan Sumareh dan Ivan Kalos, mana kalau kita tengok first half Sumareh dan Ivan Kalos ni agak menjadi kan. Jadi untuk second half, barulah Dolah Saleh menukarkan taktikal dengan memasukkan Dixon Wakamem menggantikan Gopi Rizki kan, dengan menukarkan balik Sumareh bermain di sayap kiri. Bila ada perubahan macam ni, aku tengok Pahang lebih selesa bermain dengan adanya Sumareh di kiri dan Faisal Halim di kanan, dan meletakkan dua striker iaitu Ivan Kalos dan Dixon. Sebab apa aku kata macam tu? Sebab Dixon mempunyai kelebihan daripada fizikal dan dribble, yang mana kalau orang masuk lawangan dia, dia boleh body macam tu je, orang tak lepas. Jadi ini adalah kelebihan Dixon. Manakala kelebihan Ivan Kalos, dia punya positioning dan ball control, yang mana semalam kita tengok gandingan Ivan Kalos dan Dixon Wakame berjaya menjaringkan gol, yang mana build up gameplay tu bermula daripada Herod Golon tu. Herod Golon pas kat Ivan Kalos, Ivan Kalos pas dekat Dixon Wakame, Dixon Wakame body sikit lah, buat body language sikit, dia shoot, Kairul Fahmi terlepas. Itu adalah satu gerakan yang sangat-sangat menarik lah bagi aku. Jadi secara rumusan dan secara keseluruhannya, perlawanan ni adalah perlawanan yang sangat menarik. Sebab apa? Sebab dua-dua tim saling serang-menyerang dan dua-dua tim mempunyai kreativiti masing-masing. Tetapi sayang, cuma jaringan sahaja yang gagal diterjemahkan kan, dalam bentuk gol dan sebagainya. Jadi untuk selepas Liga Malaysia ni tangguhkan, aku rasa depa boleh perbaiki kan apa-apa masalah yang ada dalam skuad depa ni. Jadi itu saja. Sekian, terima kasih.